saya Siti Sapura binti Abdul Halim, pemegang nama Cik D 202-11106761, bersama rakan saya Cik Mariam Fatania binti Omran daripada kumpulan berita. Macam berita. Untuk hari ini, kumpulan kami dari kumpulan 3 akan membentangkan berkenaan dengan topik perkembangan jenayah kanak-kanak. So, sebab itulah kami memilih untuk buat slide yang colourful sikit sebab dia berkaitan dengan kanak-kanak. Macam ni. Perkembangan jenayah kanak-kanak. Okay. Risiko perkembangan jenayah kanak-kanak telah menunjukkan keadaan individu, sosial dan komuniti serta interaksi telah mempengaruhi tingkah laku kanak-kanak tersebut. Melalui faktor perkembangan jenayah kanak-kanak dapat membantu untuk mengenal pasti kanak-kanak yang memerlukan intervensi pencegahan. Okay, di sini maksud intervensi adalah campur tangan, okay, campur tangan daripada masyarakat untuk membendung masalah tingkah laku ataupun masalah pelanggaran undang-undang dari kalangan kanak-kanak itu sendiri. Okay. Kanak-kanak yang semakin membesar tanpa perlibatan akan semakin teruk dan akan melakukan jenayah. Ini bermaksud okay, kanak-kanak yang tidak didedahkan berkenaan dengan pelanggaran undang-undang ataupun memang tak didedahkan oleh orang dewasa, okay, terutama sekali oleh ibu bapa ataupun guru, okay, akan menjadikan kanak-kanak tersebut terdorong ataupun akan terlibat untuk melakukan jenayah, okay, ataupun pelanggaran undang-undang. Okay, next. Di sini kita ada empat waktu perkembangan jenayah kanak-kanak. Kita bahagikan kepada empat. Okey. Untuk bahagian saya, saya akan terangkan berkenaan dengan risiko kepada individu dan seterusnya punca sosial. Okey. Untuk faktor masyarakat dan perkembangan jenayah dalam kalangan kanak-kanak perempuan, Cik Mariam Fatania yang akan terangkan. Okey. Seterusnya. Untuk risiko kepada individu, jenayah kanak-kanak dikaitkan dengan pelbagai faktor individu termasuk umur, jantina, komplikasi kehamilan, impulsif, agresif dan penggunaan bahan. Faktor ini boleh berlaku semasa pranatal, perinatal, awal kanak-kanak ataupun di luar remaja. Okey. Di sini kita dapat tahu, okey, berlakunya ataupun kanak-kanak ini boleh terdedah dengan tingkah laku ataupun masalah tingkah laku, masalah pelanggaran undang-undang, okey, sebelum berlakunya kelahiran dan juga selepas kelahiran. Okey. Memahami faktor ini memerlukan kajian interaksi mereka dengan sekitaran. Okey, kita bahagikan kepada kita. Pertama sekali umur, kedua sebelum dan selepas kelahiran, dan yang terakhir adalah keupayaan, ketetapan dan ciri-ciri individu. Okey, untuk umur, mengikut kadar jenayah mula meningkat pada peringkat umur kanak-kanak dan seterusnya remaja. Okey. Melalui kajian didapati lingkungan umur 10 hingga 17 tahun telah pun membuat pelanggaran undang-undang. Okay. Contohnya contohnya kalau korang pernah dengar berita berkenaan dengan kes kebakaran yang berlaku di Tafiz pada tahun 2017 yang melibatkan kematian pelajar pada Tafiz itu sendiri dan juga guru. Okey. Penjenayah itu sendiri melibatkan remaja kanak-kanak yang lingkungan usianya sekitar 16 hingga ke 21 lah, okey, masih di bawah golongan kanak-kanak lah, masih di bawah golongan kanak-kanak, okey. Maknanya kanak-kanak ni tak terkecuali untuk melakukan jenayah-jenayah, okey. Seterusnya. Sebelum dan selepas kelahiran, faktor risiko pranatal dan perinatal termasuk pelbagai keadaan yang mempengaruhi perkembangan kanak-kanak seperti persekitaran, pencerobohan dan impulsif. Okey. Pendedahan jenayah ini juga boleh berlaku pada kanak-kanak. Okey, maksudnya sebelum kelahiran dan selepas kelahiran ni pengaruh yang dibawa oleh ibu bapa itu sendiri. Okey. Pengaruh yang dibawa oleh ibu bapa itu sendiri. Seterusnya,
keupayaan, kecekapan dan ciri individu. Okay? Melalui faktor keupayaan, kecekapan dan ciri individu dapat dilihat ia adalah melalui perhatian yang dilakukan oleh orang dewasa seperti ibu bapa dalam tindakan anak untuk mematuhi arahan. Okay? Dalam keupayaan ibu bapa bagi menghalang tingkah laku guru anak, ia akan mengurangkan risiko untuk mengakibatkan anak melakukan delinquen-delinquen ni. Kita boleh sebut juga sebagai pelanggaran undang-undang lah. Dekat sini kita nak tekankan, okay? Maksud keupayaan dan kecekapan ni kita lebih kepada orang dewasa lah, orang terdekat dengan kanak-kanak, ibu bapa itu sendiri. Semua bilik, semua berkait rapat, okay? So ibu bapa perlulah jalankan peranan mereka sebagai ibu bapa untuk membendung anak mereka daripada melakukan pelanggaran undang-undang, okay? Daripada sekecil-kecil kesalahan sehinggalah kebesarannya, perlulah ada pendedahan, okay? Okay, so seterusnya kita masuk pada topik punca sosial. Okay, yang pertama, punca sosial ni kita boleh lihatkan dengan pengaruh keluarga, dan yang kedua daripada pengaruh rakan sebaya. Okay, seterusnya. Okay. Untuk pengaruh keluarga ni kita bahagikan kepada tiga. Yang pertama, struktur keluarga. Okay. Struktur keluarga bukan satu-satunya faktor yang menyumbang kepada kenakalan kanak-kanak. Okay. Anak kepada ibu bapa yang bercerai juga mungkin alat telefon. Okay. Kenapa dekat sini kita mention anak yang mengalami masalah macam broken home? Okay. Ibu bapa yang bercerai dan sebagainya. Okay. Kerana mereka kurang perhatian. Anak-anak ni dia tak tahu tindakan yang mereka buat tu salah ke betul ke sebab apa, kurangnya perhatian daripada ibu bapa. Okay. So ibu bapa tak menekankan apa-apa, jadi diorang bertindak tu mungkin bagi mereka okay, perkara tersebut tak salah. Okay, tak ada salah, tak ada betul. Jadi mereka nak cuba perkara baru. Okay. Dengan mencuba perkara yang baru, jadi mereka secara tak langsung akan terlibat dengan pelanggaran undang-undang sama ada di sekolah, di luar kawasan sekolah dan sebagainya lah. Okay. Yang kedua, interaksi keluarga, pengurusan ibu bapa yang lemah dan amalan disiplin. Okay. Hukuman fizikal lebih berkemungkinan besar mengakibatkan anak-anak ingkar daripada pematuhan. Okay. Maksud interaksi keluarga ni, okay, dalam keluarga kita perlu ada interaksi. Okay. Interaksi sesama lah, maksudnya ini juga dengan perkara yang saya cakap sebelum tadi. Okay. Ibu bapa perlu ada penekanan, okay, sama ada memberi nasihat, pendedahan dan sebagainya lah. Okay. Ada juga dalam kalangan ibu bapa kita yang biasanya kalau lepas solat, macam bapa kita akan after solat lepas doa tu mungkin dia akan beri nasihat pada anak-anak, kan? Okay, itu macam pendekatan lah. Okay? Seterusnya, suasana sosial. Suasana sosial, kehidupan keluarga mempengaruhi sifat peluang yang akan tersedia untuk anaknya. Secara umumnya, bimbingan ibu bapa yang konsisten nampaknya melindungi kanak-kanak daripada kenakalan tanpa mengira kawasan kejiranan. Kanak-kanak yang dibesarkan oleh ibu bapa yang mengabaikan atau menolak mereka berkemungkinan besar dipengaruhi oleh persekitaran komuniti. Sama juga seperti yang tadi dia relate juga. Sebab apa? Suasana sosial ni macam biasanya kanak-kanak itu sendiri dia berada di luar kawasan macam seperti rumah, sekolah dan sebagainya. Mungkin boleh terpengaruh, mudah terpengaruh, okay? Sebab apa? Ibu bapa yang kurang cakna dengan persekitaran anak-anak itu sendiri. Okay, seterusnya, pengaruh rakan sebaya. Next. Okay. Tingkah laku antisosial sangat berkaitan dengan penglibatan dengan rakan sebaya yang dihian seperti keterikatan atau kesetiaan kepada rakan sebaya. Masa yang dihabiskan dengan rakan sebaya dan tekanan rakan sebaya untuk menyelidiki semuanya dikaitkan dengan tingkah laku antisosial. Okay, di sini kita boleh tekankan masa anak-anak sekolah itu lebih lama berbanding di rumah. Betul ke tidak? Okay, jadi dekat situ boleh juga berlakunya pelanggaran undang-undang, masalahnya berlakunya masalah jenayah dan sebagainya lah. Okay, kerana anak-anak kita ni lebih meluangkan masa di sekolah berbanding masa di rumah. Okay, lebih-lebih lagi kepada anak-anak yang sememangnya pulang ke rumah tapi ketiadaan ibu bapa, seperti ibu bapa yang bekerja. Okay. Pengaruh rakan sebaya amat kuat, okay? Pengaruh rakan sebaya amat kuat dalam konteks konflik keluarga kerana kurangnya rasa hormat remaja terhadap ibu bapa mereka. Okay. Pengaruh rakan sebaya ini memang amat kuatlah, okay? Sebab apa? Mereka mungkin kalau bersama rakan untuk gembira, untuk enjoy dan sebagainya, tapi sebenarnya mereka tak sedar, secara tak langsung mereka telah pun membuat satu perbuatan yang telah pun melanggar
undang-undang, etika dan sebagainya. Okay. Pengaruh rakan sebaya ini berbeza-beza bergantung pada pengaruh ibu bapa itu sendiri. Okay. Amalan sosialisasi keluarga dan pergaulan darah rakan sebaya yang menyimpang amat mempengaruhi. Okay. Jadi maksudnya kalau kita maksudnya tiada, jika ibu bapa tu tiada penekanan kepada anak-anak, okay, kita kurang ambil tahu apa aktiviti apa yang anak kita buat di sekolah dan sebagainya, okay, boleh berlaku lah, mudah-mudah berlaku masalah-masalah pelanggaran etika, masalah berlakunya undang-undang dan tingkah laku, okay. So kita nak masuk pada topik seterusnya ialah faktor masyarakat. Saya serahkan pada Cik Marina. Assalamualaikum. Saya akan menerangkan tentang faktor masyarakat di mana undang-undang sekolah amat memberi kesan kepada jenayah kanak-kanak. Antara undang-undang sekolah yang memberi kesan kepada mereka ialah pengekalan grade, hukuman gantung dan buang sekolah serta pengesahan sekolah. Yang pertama, pengekalan grade. Pengekalan grade ini ialah amalan yang tidak menaikkan pelajar ke peringkat seterusnya selepas menamatkan pelajaran lain. Bermaksud pihak sekolah ataupun guru dia menyekat pelajar yang mempunyai tahap pencapaian akademik yang rendah secara berulang untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat seterusnya dari contohnya dari tingkatan 4 ke tingkatan 5. Jadi hukuman ini sebenarnya tidak efektif kerana memberi kesan negatif kepada pelarasan emosi dan konsep kendiri pelajar. Mereka mudah tertekan, berlakunya kemurungan, seterusnya meningkatkan kos pendidikan di mana mereka perlu membayar lebih yuran, membayar bahan pembelajaran dan kos sara mereka ketika di sekolah itu lebih meningkat. Lepas tu, hukuman gantung dan buang sekolah. Hukuman gantung dan buang sekolah, pergantungan dan pembuangan adalah undang-undang sekolah untuk pelajar sekolah menengah yang mempunyai masalah tingkah laku. Untuk hukuman gantung, biasanya dikenakan kepada pelajar yang melakukan salah laku seperti voting kelas dan tidak hadir ke sekolah secara berterusan. Jadi hukuman gantung ni tidak sepatutnya dikenakan kepada pelajar kerana pelajar akan merasa tertekan dan cenderung untuk berhenti sekolah. Seterusnya ialah pelajar yang dibuang sekolah adalah isu penting dan memberi kebimbangan tentang keganasan dan tingkah laku yang mencabar, dan kebanyakan pelajar yang dibuang sekolah kerana kesalahan yang berat, iaitu mencuri, membuli dan vandalism. Jadi buang sekolah ni boleh memberi kesan kepada pelajar mereka. Sebenarnya hukuman ni tidak memberi kesan yang positif kepada pelajar, malah dia mengekalkan pelajar untuk melakukan kesalahan, tapi dia kasih yang berbeza. Seterusnya adalah pengesahan sekolah. Kebanyakan sekolah membuat pengasingan antara pelajar mengikut standard pencapaian akademik mereka, di mana pelajar yang mempunyai tahap pendidikan rendah akan diasingkan dengan pelajar yang mempunyai tahap pendidikan yang tinggi dan memberi kesan yang teruk kepada pelajar yang mempunyai pendidikan yang rendah sebab mereka akan rasa di asingkan ataupun diabaikan, malah mereka tidak akan menonjol dalam prestasi mereka. Seterusnya ialah faktor masyarakat dari kejiranan. Next. Antaranya ialah kejiranan jenayah belia serius, pengantara kaum dan kelas sosial dalam kejiranan, ciri peringkat kejiranan dan perspektif etnografi tentang kejiranan dan pembangunan. Untuk kejiranan jenayah belia serius, jenayah dalam kalangan kanak-kanak biasanya berlaku pada kawasan kejiranan yang miskin, populasi yang padat dan kawasan jenayah tinggi. Maksudnya, kanak-kanak
Muslim melakukan jenayah dibesarkan dalam satu kawasan kejiranan yang mempunyai kadar jenayah yang tinggi, mana mereka mudah terpengaruh dan meniru apa yang mereka lihat di persekitaran mereka. Seterusnya adalah antara kaum dan kelas sosial dalam kejiranan, berlakunya jurang dalam perkauman di sebuah kejiranan, termasuk jurang kelas sosial di mana kanak-kanak akan hanya bergaul sesama taraf. Maksudnya, kanak-kanak dari golongan yang berpendidikan tinggi dan kaya akan diasingkan dengan kanak-kanak yang dilahirkan dari kawasan yang miskin dan pendidikan rendah. Dan jurang ini boleh menyebabkan berlakunya pergaduhan antara mereka dan boleh berlaku pembulian yang membawa kepada berlakunya jenayah. Seterusnya ialah ciri peringkat kejiranan. Kejiranan yang mempunyai ciri-ciri seperti perumahan yang mempunyai keluarga yang berbilang, perumahan yang mempunyai lelaki yang mengaku dan ibu bapa tunggal dan sebagainya. Maksudnya, ciri-ciri kejiranan di mana kanak-kanak dilahirkan dalam keluarga yang huru-hara, dibesarkan oleh ibu bapa tunggal. Jadi mereka kurang kasih sayang, kurang pemantauan dan lebih bebas untuk melakukan jenayah. Yang keempat ialah perspektif etnografi tentang kejiranan dan pembangunan. Mengkaji perkembangan remaja dari perspektif persekitaran kejiranan dan kumpulan lingkungan yang membesar di kawasan jenayah, di kawasan kejiranan jenayah tinggi. Samalah, maksudnya kanak-kanak ni dibesarkan dalam persekitaran yang kadar jenayah yang tinggi yang boleh mempengaruhi kehidupan mereka. Next. Seterusnya ialah pengaruh persekitaran dan situasi. Aspek persekitaran yang telah diteliti sebagai faktor yang mempengaruhi jenayah salah laku kanak-kanak secara tidak langsung. Jadi juga pasaran dadah, ketersediaan senjata api dan keganasan dalam media. Untuk pasaran dadah ni, pemasar ataupun pengedar dadah akan sasar kanak-kanak di kawasan kejiranan yang mempunyai masalah sebab dia merasakan kanak-kanak ini mudah mempercayai mereka dengan memberi habuan untuk memberi duit kepada mereka untuk edar dadah. Seterusnya adalah ketersediaan senjata api, maksudnya geng-geng polisi gelap ataupun ahlong, di mana mereka juga sasar kanak-kanak di kawasan ini untuk menyertai geng mereka dan menggunakan senjata api tanpa berlesen untuk membalas dendam kepada orang lain serta pertahankan diri mereka. Seterusnya ialah keganasan dalam media. Keganasan dalam media ni mostly kanak-kanak yang permainan video tentang keganasan dan peperangan seperti PUBG dan jadi daripada permainan ini ataupun video-video yang dipaparkan dalam media sosial tentang keganasan, peperangan, tembak menembak ini memberi pengaruh kepada kanak-kanak untuk lakukan di dunia realiti. Seperti kita boleh tengok daripada kes yang berlaku di Bangkok, di mana remaja berusia 14 tahun menembak secara rambang kepada pelancong-pelancong di satu shopping kompleks di Thailand yang merakut 3 nyawa termasuk pelancong asing. Dan siasatan polis mendapati kanak-kanak tersebut terpengaruh daripada permainan video Seterusnya perkembangan jenayah dalam kalangan kanak-kanak perempuan. Perkembangan jenayah kanak-kanak perempuan berlaku melalui gangguan dalam yang dialami oleh kanak-kanak. Dan antaranya ialah gangguan penderaan, penganiayaan dan pelacuran. Gangguan ini memberi kesan terutamanya kepada kanak-kanak perempuan, menyebabkan kanak-kanak tu tertekan ataupun berlakunya depression yang boleh
menyebabkan mereka melakukan jenayah seperti melarikan diri dan membunuh diri. Itu sahaja kesimpulannya. Okay, so kesimpulannya kita relatekan dengan semua perkara yang kita terangkan tadi, okay, berkenaan dengan pelanggaran undang-undang kanak-kanak. Okay, so kesimpulannya sebagai orang yang dewasa ataupun kita berikan pendekatan kepada yang lebih terdekat dengan kanak-kanak, mesti ialah ibu bapa, guru di sekolah, okay. Perlulah mengambil peranan ataupun lebih cakna dengan perkembangan kanak-kanak inilah kita perlu tahu, okay, apa yang anak-anak lakukan di sekolah, di luar sekolah dan sebagainya, okay, perlu ambil perhatian dan perlu sekali ambil tindakan, okay. Itu sangat penting untuk memastikan anak-anak kita tidak terlibat dengan sebarang perkara yang menjadikan mereka terlibat dalam satu pelanggaran undang-undang dari yang kecil hingga yang besar, okay. Seterusnya Encik Maria nak tambah apa-apa lagi ke? Jadi untuk masyarakat, pihak guru dan juga ibu bapa, pihak guru dan masyarakat itu sendiri perlu mengambil mengambil inisiatif yang lebih baik dari state of government. Kita sepatutnya melakukan program-program untuk memberi kesedaran kepada mereka supaya tidak mengulangi kesalahan dan berlakunya perubahan dalam diri, bukannya terus menyalahi diri mereka